Oh, tak pernah tengok orang potong lagi. Kalau besok Ahad. Ceras. Ceras. Oh. Ceras perdana. Jauh ah tempat. Dulu saya sana juga. Ceras perdana. Oh. Banyak kat KL lah. Cuma satu kat PJ. Satu sini, hari akan sana. Wednesday apa? Prefuse. Oh, everywhere. Fresh. Satu cawan RM5. Ya, RM5. RM5. Thank you.